Baik, Melin Dok A menyasar untuk mengembangkan operasinya tahun ini dengan menambah beberapa laluan baharu ke destinasi di Asia. Terbaru, syarikat penerbangan hybrid Malaysia itu telah melancarkan penerbangan terus dari Kuala Lumpur ke Lahore. Ini menjadikan Malindo sebagai satu-satunya syarikat penerbangan berpangkalan di Malaysia yang mempunyai penerbangan terus ke ibu kota wilayah Punjab, Pakistan. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Kamal Firmansyah. Dengan kekerapan 4 kali seminggu itu akan berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 KLIA 2 ke lapangan terbang antarabangsa Allama Iqbal di Lahore. Malindo yakin bersandarkan promosi global melaut Malaysia yang dilaksanakan bersama-sama Tourism Malaysia, perkhidmatan baharu ini akan merangsang jumlah kehadiran pengembara perniagaan dan percutian dari Pakistan ke Malaysia. Untuk permulaan, syarikat itu menawarkan tambang pengenalan serendah RM759 bagi kelas ekonomi dan RM1,849 bagi kelas perniagaan sehala termasuk semua. Baik saudara, kami semua ketika ini berada di dalam pesawat Malindo Air B77900 pada ketinggian lebih 31,000 kaki dari aras laut, dan ini merupakan penerbangan pertama Malindo Air dari Kuala Lumpur ke Lahore, Pakistan. Baik, syarikat penerbangan ini memilih Lahore sebagai destinasi penerbangan terbarunya memandangkan potensinya cukup besar sekali apabila Lahore menerima kunjungan lebih 60,000 pelawat dari Malaysia tahun lepas. Dengan itu, kita boleh melihat potensi yang cukup besar untuk syarikat Malindo Air. Lahore adalah antara bandar dengan penduduk paling ramai di dunia dan menjadi hub utama bagi kegiatan ekonomi, politik, pengangkutan, hiburan serta pendidikan di Pakistan. Berdasarkan rekod tourism Malaysia, lebih 60,000 pelancong dari Pakistan melawat Malaysia tahun lalu. Menyedari potensi negara itu, Malindo terus bercadang untuk membuka laluan penerbangan baharu ke dua lagi bandar utama di Pakistan, iaitu Islamabad dan Karachi, menggunakan pesawat Boeing 737-900ER. B737-900ER, the latest technology aircraft we're flying in Malaysia and also to 10 other countries in the region. The business class has got 12 seats, the economy class got 168 seats in the Boeing 737-900ER. Langkah ini sekaligus dapat memudahkan orang ramai dan penumpang transit Malindo Air dari Australia, Indonesia, Singapura, Thailand atau China berkunjung ke Pakistan. Sementara itu, Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Abdullah Aziz Kaprawi berkata, laluan penerbangan antara dua negara itu yang diwujudkan semula selepas dihentikan 4 tahun lalu memberi peluang lebih ramai pelabur Malaysia meninjau potensi perniagaan ditawarkan di Pakistan. Beliau yakin penerbangan terus ini bukan saja mampu meningkatkan kedatangan pelancong asing ke Malaysia, malah bakal membuka lebih banyak peluang pelaburan baharu di negara ini. Nilai dagangan dua hala Malaysia-Pakistan kini berjumlah $1.5 bilion setahun. Daripada jumlah itu, ekspor Malaysia mewakili $1.3 bilion, sebahagian besarnya disumbang ekspor minyak sawit. Pastinya ianya akan mengukuhkan ekonomi kedua-dua negara kerana ianya memberi ruang kepada komuniti peniaga antara Pakistan dan Malaysia, di samping juga kedatangan pelancong-pelancong daripada Pakistan yang nampaknya semakin meningkat. Beliau terus berpendapat industri penerbangan Malaysia dijangka berkembang lebih pesat dan akan menyaksikan lebih banyak kewujudan pemain baru. Suasana perniagaan kondusif, ekonomi yang stabil serta penyediaan infrastruktur lengkap menggalakkan lagi peniaga tempatan menceburi industri ini. Saya melihat akan ada penambahan berdasarkan kepada industri penerbangan yang semakin meningkat. Ini semua hasil daripada kekayaan yang telah dapat dibangunkan oleh kerajaan Malaysia telah mewujudkan rakyat mampu untuk bergerak lebih jauh.
Pertambahan syarikat penerbangan juga mewujudkan persaingan sihat di samping memberi banyak pilihan kepada pengguna, khususnya rakyat Malaysia. Lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA 1 dan KLIA 2 berperanan sebagai hub transit dan dijangka menerima lebih 85 juta penumpang tahun ini. Industri penerbangan di Malaysia semakin berkembang pesat apabila kita boleh melihat lebih banyak pemain-pemain industri baru dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Ia didorong bukan sahaja kerana infrastrukturnya yang lengkap, tetapi juga disebabkan oleh keyakinan masyarakat dunia terhadap kualiti perkhidmatan yang ditawarkan oleh syarikat penerbangan Malaysia. Langkah ke hadapan bagi menyokong pertumbuhan laluan baharu, Malindo berancang meningkatkan bilangan pesawat kepada 50 buah dalam tempoh 5 tahun berbanding 27 ketika ini. Untuk 2016, syarikat penerbangan hybrid itu akan menerima 12 pesawat baru secara berperingkat. Laporan Kamal Firmansyah Kamaluddin bersama jurukamera Nazaruddin Abu Zamil untuk Berita RTM.